Pertuduhan itu adalah bermotif politik. Sebenarnya saya tidak melakukan apa-apa kesalahan pun, baik dari sudut undang-undang SPRM ataupun undang-undang yang lain. Dan ini telah terbukti dengan apa yang telah diputuskan oleh Arif Hakim, dan saya bersyukur. Dengan itu saya boleh menyatakan kita akan terus berusaha bekerja dan jelaskan pada khalayak umum dalam yang telah dibuat oleh pihak tertentu untuk menganiaya saya. Dan sebenarnya hari ini terbukti itu adalah tuduhan-tuduhan yang palsu, yang tak benar, tidak langsung menepati mana-mana bab undang-undang yang telah pun dibicarakan. Saya nak jemput Dato' Hisham yang jadi ketua tim saya di penjelasan di surat undang-undang. Thank you, Tan Sri. Assalamualaikum. Good morning, my friends. We just heard the decision of His Lordship Justice Jamil. A decision is most fair and just. Fair and just because charges preferred against Tan Sri were bad in law, seriously defective, must not see the light of day. It was an abusive process. With the greatest respect to the prosecution, it was our argument that the charges do not disclose any offence known to law. And this argument was agreed by His Lordship. His Lordship appreciated the arguments canvassed by us. Important grounds in our submission to say why these charges are bad in law. One, it's very clear from the reading of the Act itself that Persatu cannot be classified as an associate under the law. With a great respect to the prosecution again, this is a case in which they misread and misapplied the law. And in the process, irreparable harm has been done to Tan Sri. Number two, it's also an argument before His Lordship that the charges do not disclose particulars that are necessary for the defence team to proceed with an effective defence. Again, His Lordship agreed with us. His Lordship was appreciative of the arguments and the authorities given to us by His Lordship. So in essence, we are grateful. We thank God, Alhamdulillah again, for a very fair and just decision. Thank you so much. Yes. The first place is acquittal. Tan Sri's acquittal reinforces the presumption of innocence from the beginning. You must understand, if the prosecution had applied the law, considered the law, he should not have been charged in the first place. I don't know what is the agenda they had when they first charged him. Thank you very much. As a result, the collapse of this form. How many charges are still pending?
Still pending. Still pending. But the main point is that the main predicate charges have fallen this morning. Predicate offense. Right. Right. And I take this opportunity to thank my legal team. It's an incredible team. We work side by side, day and night. I have to say that. I'm very happy. Very sharp, to and the rest, Amir, and of course, Rosli, and whole team. The whole team have done very well from the beginning. Daripada awal lagi, mereka telah membentangkan penjelasan dari sudut undang-undang yang cukup tepat dan kesan. Jadi, sebab itu, saya fikir yang Arif Hakim mendapati pertangan kita terkukuh. Memang ada asas yang kuat. Sebab itu, apa pertuduhan yang telah disebut tadi telah pun diputuskan untuk digugurkan terhadap saya. Terima kasih lah. Ya, ini satu penyalahgunaan proses mahkamah. Tentu ada pihak-pihak tertentu yang bertanggungjawab. Biasanya tidak berlaku hal sebegini dalam kes-kes yang lain dalam mahkamah. Saya dimaklumkan ini presiden yang pertama. Sebab itu hakim tidak bersuju menolak apa yang telah disebutkan tadi. Terima kasih kepada semua imputer dan keluarga saya, isteri saya, yang bagi saya semangat. Dan lepas ini kita akan terus berjuang kepada bersatu Pendekatan Nasional yang menegakkan keadilan, menentang apa nama tukaran. Sebab itu ini akan memberikan saya khususnya dan rakan-rakan lain semangat yang lebih tinggi untuk terus berjuang menentang kezaliman, menentang penyalahgunaan kuasa, rasuah dan sebagainya. Itu adalah suatu perkara yang jelas dilihat dilakukan. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua pelayar Facebook Sinar Harian. Saya Azid Amin. Saya Azid Alimin bersiaran secara langsung di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur bagi membawa keputusan kes permohonan Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mengetepikan 4 pertuduhan salah guna kuasa untuk suapan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Sebentar tadi, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Jamil baru sahaja membebaskan Tan Sri Muhyiddin daripada empat pertuduhan itu selepas Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua pelayar Facebook Sinar Harian. Saya Azida Alimin bersiaran secara langsung di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur bagi membawa keputusan kes permohonan Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi membatalkan 4 pertuduhan salah guna kuasa untuk suapan berjumlah lebih RM200 juta. Untuk pengetahuan pelayar Facebook Sinar Harian, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Jamil baru sahaja memutuskan bahawa Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu ini dibebaskan daripada pertuduhan berkenaan selepas membenarkan permohonannya untuk menggugurkan kesemua pertuduhan. Sebentar tadi beliau baru sahaja menyampaikan sidang media
dengan menyatakan keyakinannya bahawa tidak akan disabitkan atas pertuduhan berkenaan dan bersyukur di atas keputusan tersebut. Sebelum ini, berdasarkan afidavit sokongan yang difailkan bersama notis usul Muhyiddin atau nama sebenarnya Muhyiddin, 76 tahun, mendakwa 4 pertuduhan menggunakan kedudukan yang didakwa atas terhadapnya adalah cacat, tidak sah di sisi undang-undang. Beliau berpendapat bahawa ia adalah bercanggah dengan Seksyen 152 Kanun Tata Cara Jenayah. Bagaimanapun, pihak pendakwaan selaku responden menegaskan pertuduhan yang dihadapi oleh Muhyiddin tidak bersifat diskriminasi berikutan keperluan undang-undang mengikut Seksyen 152, 153 dan 154 Kanun Tata Cara Jenayah. Kesemuanya telah dipatuhi. Memandangkan permohonannya adalah untuk menggugurkan pertuduhan dan berdasarkan keputusan Mahkamah Tinggi, maka beliau dibebaskan serta-merta daripada pertuduhan berkenaan dan tidak akan dipanggil untuk mengikuti prosiding di masa hadapan. Untuk pengetahuan pelayar Facebook Sinar Harian, Transi Muhyiddin yang juga pengerusi PN mengaku tidak bersalah selepas didakwa kali pertama di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas pertuduhan 4 pertuduhan menggunakan kedudukan untuk suapan 232 untuk pengetahuan pelayar Facebook Sinar Harian hari ini juga. Hari ini turut dijadualkan prosiding 1MDB membabitkan Datuk Seri Najib Tun Razak, yang mana baru sahaja Datin Seri Rosmah Mansur tiba untuk mengikuti prosiding suaminya itu. Okay, berbalik kepada pertuduhan Tan Sri Muhyiddin. Tan Sri Muhyiddin didakwa buat kali pertama di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 4 pertuduhan menggunakan kedudukan untuk suapan 232.5 juta dan 2 pertuduhan pengubahan wang haram 195 juta 3 tahun lalu. Mengikut pertuduhan pertama hingga keempat, Muhyiddin didakwa sebagai Perdana Menteri dan Presiden Bersatu telah menggunakan kedudukannya untuk 4 suapan masing-masing 200 juta, 1 juta, 19.5 juta dan 12 juta yang kesemuanya berjumlah 232.5 juta. Kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan diterima daripada 3 syarikat dan seorang individu. Bagi pertuduhan keempat, tertuduh didakwa di bawah Seksyen 23-1 Akta SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta Sama. Hukuman bagi Seksyen itu memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Untuk pengetahuan pelayar Facebook, Tan Sri Muhyiddin sebenarnya berdepan 7 pertuduhan yang mana 4 daripadanya hari ini dibebaskan. Maka 3 lagi pertuduhan
akan dibicarakan di mahkamah ini tidak lama lagi dan masih dalam proses pengurusan kes. Terima kasih kepada semua pelayan Facebook Sinar Harian. Saya Azlida Alimin bersiaran secara langsung di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Bagi keputusan permohonan Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk menggugurkan 4 pertuduhan salah guna kuasa untuk suapan. Terima kasih. Assalamualaikum.